tajuk kita pada hari ini adalah haba penyesaran. Jadi kalau kita lihat buku teks istilah haba penyesaran merujuk kepada perubahan haba apabila satu mol logam disesarkan daripada larutan garamnya oleh logam yang lebih elektropositif Jadi apakah maksud logam yang lebih elektropositif Logam yang lebih elektropositif bermaksud logam yang lebih reaktif. Jadi logam itu kalau kita ambil contoh pada buku teks adalah ferum. Jadi ferum boleh menyisarkan kuprum iaitu logam yang kurang elektropositif daripada larutan garam. So larutan garam di sini adalah kuprum 2 sulfat. Jadi apabila ferum menyisarkan kuprum kita akan mendapat hasil iaitu ferum 2 sulfat dan juga kuprum. Jadi ini akan membebaskan haba sebanyak 250 kJ bagi satu mol kuprum. Jadi bagi penyesaran satu mol kuprum sebanyak 250 kJ haba akan dibebaskan. Jadi haba penyesaran ni perlu ingat dia mengambil kira logam yang lebih elektropositif dan logam yang kurang elektropositif. Sekarang kita akan lihat ini adalah aktiviti makmal 3C. Ada dua eksperimen yang perlu dijalankan iaitu satu melibatkan Uh, logam zinc satu melibatkan logam magnesium. Jadi apabila eksperimen ini dijalankan, larutan yang sama digunakan iaitu larutan kuprum 2 sulfat. Apakah warna larutan kuprum 2 sulfat yang kita nampak di makmal? Larutan kuprum 2 sulfat adalah berwarna biru. Jadi kenapa larutan kuprum 2 sulfat berwarna biru? Kerana kehadiran ion kuprum Dua, apakah tujuan kita menjalankan eksperimen menggunakan logam magnesium dan logam zink? Logam magnesium dan logam zink adalah dua logam yang boleh menyesarkan kuprum daripada larutan garam kuprum diosulfat. Kenapa? Sebab magnesium dan zink merupakan logam yang lebih elektropositif berbanding kuprum. Jadi? saya akan tunjukkan bagaimana kita mengira haba penyasaran uh, yang pertama iaitu magnesium dengan kuprum 2 sulfat. Jadi untuk ini kita akan mengambil kenaikan suhu yang kita dapati tita. Jadi tita kita akan anggap iaitu kenaikan suhu adalah sebanyak 40 darjah Celsius. Jadi 40 darjah Celsius uh, kita gunakan satu tempat perpuluhan ya sebab uh, termometer dalam makmal adalah selalunya satu tempat perpuluhan. Jadi kita akan buat kiraan yang melibatkan larutan kuprum diosulfat dan juga logam magnesium. Jadi kita akan anggap tita iaitu kenaikan suhu adalah 40 darjah Celsius. So ini adalah tita kita. Jadi macam mana kita dapat tita? Kita buat eksperimen. Suhu awal dan juga perbezaan dengan suhu akhir. Jadi kita akan uh, ikut langkah. So langkah pertama. Selalunya langkah satu adalah melibatkan persamaan kimia. So kita kena tulis persamaan kimia lah. Kuprum sulfat bertindak balas dengan magnesium untuk menghasilkan magnesium magnesium sulfat dan kuprum disesakan jadi logam kuprum adalah logam yang disesakan kalau logam kuprum disesakan pematian kita adalah logam perang terhasil itu pematian yang pertama pematian yang kedua ialah larutan kuprum 2 sulfat warna birunya semakin pudar Okey, so kita akan kira dulu bilangan mol larutan iaitu larutan yang kita guna satu saja iaitu larutan kopram 2 sulfat. So kita akan ambil MV per seribu. M di sini adalah kepekatan larutan kopram 2 sulfat. V ialah isi padu larutan kopram 2 sulfat. Jadi kepekatan yang kita guna 0.5 isi padu yang kita guna 25 kosong point kosong point kosong satu dua lima mol. Okay, selesai kita kira bilangan mol. Di sini bilangan mol satu saja kita perlu kira aa, kerana yang kedua yang kita guna bahan yang kedua ialah logam. So logam kita tak perlu ambil kira. Selepas itu kita akan cari nisbah larutan yang kita kira bilangan molnya. dengan logam yang disesarkan. So ikut persamaan satu per satu ikut kiraan yang ni 0.0125 mol jadi logam yang disesarkan ialah 0.0125 mol. Sekarang kita pergi pada langkah kedua. Okay, langkah kedua ialah kita kira Q, perubahan haba M di sini adalah jisim larutan. Jadi isi padu larutan kita 25 cm padu. Jadi isi uh, jisim dia adalah 25 gram. Di sini kita tak mengambil kira jisim loka, uh, jisim logam magnesium. Sebab untuk hampa penyasaran kita hanya ambil kira jisim larutan sahaja. Okey. So 25 darab 4.2 darab 40. Jadi 40.0 ialah perubahan haba. Jadi kita cari a uh, nilai. 4.2 kJ. Okay, selesai langkah kedua. Selesai langkah kedua, kita pergi kepada langkah yang ketiga. So, langkah ketiga ialah kita mencari haba pengacalan, iaitu Q bahagi dengan bilangan mol So Q adalah daripada uh, langkah 2 N adalah daripada langkah 1 So Q tadi kita tengok 4.2 kilojoule N tadi adalah 0.0125 mol So kita dapat nilai sebanyak 336 kJ per mol. Okey, langkah 4 dan terakhir. Delta H di sini adalah kita letak negatif atau positif bergantung kepada tita. Jadi kita dapati kalau kenaikan suhu maka delta H adalah negatif. Negatif 336 kJ per mol. Jadi kita akan gunakan langkah yang sama iaitu langkah 1 hingga 4 untuk kira am um, haba penyasaran menggunakan zinc. Di sini saya ingin terangkan kalau kita bandingkan haba penyasaran menggunakan zinc dengan magnesium apa beza? Contoh soalan ni. Terangkan mengapa nilai haba penyasaran kuprum oleh logam magnesium dan logam zinc berbeza. Jadi ini adalah berkaitan dengan kereaktifan Magnesium dan zinc, antara magnesium dengan zinc, magnesium adalah lebih reaktif. Jadi kalau kita ada logam yang lebih reaktif menyesarkan kuprum, maka itu akan menyebabkan haba penyesaran di antara magnesium dengan kuprum diosofat adalah lebih tinggi. Okey, saya ulang jawapannya. Jawapan adalah kerana magnesium adalah logam yang lebih reaktif daripada zinc. Lebih reaktif boleh digantikan dengan persamaan elektro positif. Okey, lukiskan gambar raja arah senaga bagi kedua-dua tindak balas. Jadi, kiraan untuk magnesium dengan zinc boleh dibuat dengan langkah yang sama. Cuma untuk zinc, tita yang kita dapat adalah lebih rendah. Contoh tadi, tita yang kita dapat adalah 40.0 darjah Celsius. So, kemungkinan besar Tita yang kita dapat bila zinc menyesarkan kuprum daripada larutan kuprum dosa adalah lebih rendah daripada 40 darjah Celsius. Okey, soalan seterusnya, mengapakah kedua-dua logam itu digunakan secara berlebihan? Berlebihan maksudnya kita tambah serbuk logam, kita kacau, tapi pada akhir tindak balas apa yang baki adalah logam yang kita guna sebab kita hendak larutan kuprum 2 sulfat ni habis bertindak balas. Maknanya pada akhir eksperimen kita memang ada uh, berlebihan logam kuprum uh, sorry logam magnesium dan zinc So jawapan dia adalah untuk memastikan larutan kuprum 2 sulfat habis bertindak balas. Okey. Nombor 3 selain perubahan haba nyatakan pemerhatian lain. Jadi pemerhatian ni saya telah jelaskan tadi iaitu um, warna biru larutan semakin pudar. Yang kedua, uh, pepejal perang terhasil. Okey, apakah definisi secara operasi bagi haba penyesaran Jadi kalau kita lihat dalam buku teks, definisi adalah definisi haba penyesaran ialah perubahan haba bila satu mol logam disesarkan daripada larutan garamnya oleh logam yang lebih elektropositif. Jadi definisi secara operasi maksudnya kita tulis dalam ayat apa yang kita nampak dan apa yang kita buat. Jadi kita gantikan haba penyasaran. So jawapannya ialah haba penyasaran ialah kenaikan suhu apabila satu mol logam uh, kuprum disesarkan daripada larutan garamnya oleh logam yang lebih elektropositif iaitu magnesium dan uh, zinc. Okey, saya ulang haba penyesaran ialah kenaikan suhu apabila satu mol logam kuprum disesarkan daripada larutan garamnya oleh logam yang lebih elektropositif iaitu magnesium dan zinc. Okey, lepas itu apa adakah nilai haba penyesaran kuprum akan sama jika kuprum 2 sulfat digantikan dengan kuprum 2 nitrat? Terangkan jawapan anda. So, untuk jawapan ni larutan kuprum dua nitrat dengan larutan um, larutan kuprum dua nitrat dan larutan kuprum dua sulfat ni kalau kita gantikan kita masih ada uh, ion kuprum jadi adakah nilai apa penyesaran berbeza tidak so jawapannya tidak kerana um, masih terdapat logam kuprum dalam larutan jadi larutan yang logam yang disesarkan masih adalah kuprum. So nitra atau sulfat ni tidak mempengaruhi haba penyesaran. Hanya logam yang disesarkan sahaja akan mengubah uh, haba penyesaran. So itu saja daripada saya. Uh, terima kasih.